مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل الأقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وسهل أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها انت وليها ومولاها اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وهدى اما بعد الحمد لله مسلمين مسلمان يا FB يتابعوا اف ...yang telah masuk ke siri yang ke-24... Eh, ...iaitu program anjuran NGO Ahli Sunnah Wal Jamaah Research Group... ...yang dikenali sebagai ARG, ARG Pusat... ...mensyarahkan kitab yang bertajuk Bid'ah Hasanah... ...sebuah pendekatan baru eh, yang disusun oleh guru saya... ...Al-Fadhil Kiai eh, Muhammad Idrus Ramli Hafizahullah wanafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid daraini amin kita sampai ke muka surat 85 ya alhamdulillah selesai dalam dua kuliah yang lalu kita menghuraikan tentang hukum menyambut maulidur rasul sallallahu alaihi wasallam yang mana kesimpulannya adalah sambutan maulidur rasul sebagaimana yang kita sambut sekarang merupakan perkara bid'ah, perkara baharu yang tidak berlaku di zaman Nabi SAW bahkan di zaman Salafus Salih eh. tetapi oleh kerana dipayungi oleh dalil-dalil Al-Quran dan juga hadis Nabi SAW secara umum dan secara agak khusus maka ianya dinilai oleh majoriti ulama sebagai bid'ah yang hasanah yakni perkara baharu yang di atas neraca syarak merupakan perkara yang baik. Sekarang kita berpindah ke tajuk istighfar setelah solat lima waktu. Ya, kerana kebelakangan ini ya, dahulu mungkin tidak berlaku ya, dalam masyarakat kita. Amalan-amalan zikir selepas solat pun dipersoalkan, dianggap sebagai perkara bid'ah oleh sebahagian orang-orang ya, yang mungkin tidak begitu mengaji tentang hukum hakam, tentang dalil dan sebagainya sehingga tergamak menganggap Eh, amalan wirid zikir selepas solat itu dianggap sebagai amalan bid'ah ada juga yang tidak membid'ahkan zikir tetapi membid'ahkan kuatnya eh. suara berzikir dengan suara kuat itu dibid'ahkan itu juga keliru dan ada juga yang membid'ahkan kalau kita berwirid selepas solat itu beramai-ramai ya, atau secara berjamaah sebagaimana yang kerap diamalkan di masjid surau di negara kita jadi kita cuba memahami ya. Pertama masalah istighfar setelah solat lima waktu. Dalam tradisi umat Islam Indonesia, disebutkan Indonesia di sini oleh kerana penyusun kitab Kiai Idrus Ramli Hafizahullah adalah orang Indonesia. Ha, tapi perkara yang sama juga benar dalam konteks negara kita di Malaysia. Setiap selesai menunaikan solat lima waktu, biasanya orang yang solat itu mereka akan membaca istighfar bersama-sama tidak jarang istighfar yang dibaca adalah sebagai berikut ya. ada juga di setengah tempat dibacakan dengan istighfar sebegini astaghfirullah al-azim wa li walidayya wa li ashabil hukukil wajibati alayya wa li jami'il muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minatil ahya'i minhum wal amwat. Ya, tapi saya percaya di tempat kita istighfar yang panjang seperti ini ya tidak menjadi satu amalan kebiasaan. Biasanya di tempat kita sama ada kita membaca astaghfirullah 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 itu yang paling pendek lah ya ataupun astaghfirullahal azim astaghfirullahal azim astaghfirullahal azim dan tidak jarang juga panjang sedikit astaghfirullahal azim allazi la ilaha illa huwal qayyum atubi dibaca, hayyul qayyum wa atubu ilaih ataupun dibaca huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih tengok macam mana diletakkan dari segi uh, i'rab perkataan itu huwal hayyul qayyum ada i'rabnya huwal hayyul qayyum juga ada i'rabnya ha, jadi itu yang biasa diamalkan di tempat kita ya. tapi kalau sebagaimana yang disebut oleh al-fadil ka idrus ini sehingga astaghfirullahal azim ali aku memohon ampun kepada Allah yang maha agung yang daripada uh, buat diriku wali, wali daya dan buat kedua ibu bapaku wali ashabil hukukil wajibati alayya dan bagi orang, -orang yang atasku wali jami'il muslimin wal muslimat dan bagi keseluruhan orang-orang Islam lelaki dan orang-orang Islam perempuan wal mu'minin wal mu'minat bagi keseluruhan orang-orang yang beriman lelaki dan orang-orang yang beriman perempuan al ahya'i minhum wal amwat yang hidup di kalangan mereka dan juga yang telah meninggal dunia ha, ya, Setahu ya, saya saya lah ya kalau itu itu uh, jarang eh, diamalkan di negara kita atau di negeri kita. Yang biasa astagfirullahalazim ataupun astagfirullahalazim la ilaha illa huwal hayyul wa atubu ilaih. Baik. Pertama, bacaan istighfar sebanyak tiga kali ini ada dasarnya daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam an radhiyallahu anhu qala kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam Idan sarafa min salatihi istaghfarallaha thalatha. Wa qala Allahumma anta salam wa minkas salam tabarak thayadhal jalali wal ikram. Daripada Sayyidina Sauban radhiyallahu anhu beliau berkata adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila baginda selesai solat Lalu baginda beristighfar sebanyak tiga kali. Dan selepas itu berkata, Allahumma antas salam wa minkas salam tabaruk tayyalal jalali wal ikram. Jadi, uh, hadis ini kan umum, eh, bahawa Nabi Sallam beristighfar tiga kali. Jadi, sama ada kita kata astaghfirullah, itu juga istighfar. Sama ada kita kata astaghfirullah al-azim, itu juga istighfar. Atau kita mengatakan astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa wal hayal qayyuma wa atubi ilaih itu juga termasuk di dalam istighfar tiga kali. Jadi tidaklah dibatasi dengan uh, lafaz istighfar yang tertentu sebenarnya. Karena kalau melihat kepada hadis ini diberitahukan Nabi Sallam istighfar kepada Allah tiga kali. Jadi lafaz istighfar itu uh, tidak mesti hanya astaghfirullah sahaja atau astaghfirullahal azim sahaja atau ba astaghfirullahal la ilaha illa ilah ilah wal hayyul qayyumu atuubu ilaih sahaja. Ya, yang penting kita itu melafazkan istighfar itu aku memohon ampun ya kepada Allah Subhanahu taala. Kemudian uh, memohon ampun kan ada yang dalam redaksi yang disebut oleh Kiai Idris tadi ada juga memohon ampun kepada kedua orang orang tua. Ha ini diambil daripada mana? Ha, kita kan asrafduhal lazim alilaha la ilaha illallah alhayyul qayyum Tapi dalam yang diamalkan di, di, di sesengah tempat astaghfirullahal azim li wali, wali Ha, aku memohon ampun kepada Allah buat diri aku dan juga buat kedua ibu bapa ku. Itu datang daripada mana itu? Memohon ampun untuk kedua ibu bapa. Jawapannya itu diambil daripada uh, ajaran suci Al-Quran. Ya, eh, dalam kitab kitab hadis diriwayatkan. Hmm. Al-Abi Hurata radiyallahu anhu kala kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna rajula la turfa'u darajatuhu fil jannati fayaqulu anna hadha Fayuqalu bistihfari waladika lak. Daripada saudina Abu Hurairah radhiyallahu anhu, uh, Nabi saw menceritakan bahawa sesungguhnya seorang lelaki benar-benar diangkat darajahnya di dalam syurga. Lalu dia berkata, nah. Uh, anna dari mana datangnya balasan yang sehebat ini ha, sebab dia merasakan uh, ketika dia di dunia tidak adalah dia beramal uh, soleh begitu banyak macam mana sampai diangkat darajahnya di dalam syurga begitu tinggi lalu uh, dijawab kepada pertanyaan iaitu dengan sebab bacaan istighfar anakmu bagimu ini hadis sahih riwayat al-Imam Ibn Majah, al-Imam Ahmad dan Ibn Abi Shaybah dalam Al-Musannaf. Al-Hafiz al busiri al al berkata, sanad hadis ini sahih. Para uh, para perawinya adalah perawi yang dapat dipercayai. Jadi, uh, uh, kefahaman kita daripada hadis yang sahih ini, uh, istighfarnya seorang anak itu untuk ke, uh, ibu bapanya itu adalah anjuran ni dalam Quran dan juga di dalam Hadis dalam quran juga ada disebut tentang doa ya memohon ampun buat diri dan buat kedua ibu bapa. Jadi anjuran itu sudah ada dalam Quran dan hadis. Ah ha, cuma nak di mohon ampun itu bila-bila uh, sel selain daripada selepas solat boleh dan selepas solat juga sangat baik ya. Kerana apa? Kerana kita diberitahu oleh Rasulullah Sallam antara waktu yang uh, paling uh, mustajab untuk kita berdoa adalah uh, selepas menunaikan solat. Jadi Istighfar ini satu bentuk doa juga iaitu doa memohon keampunan ya daripada Allah Subhanahu taala. Yang ketiga, memohon ampunan bagi orang-orang yang kita punya hak kewajipan kepada mereka seperti guru, keluarga, sahabat-sahabat ya dan orang-orang yang ada berjasa kepada kita. Ya, tetapi kita barangkali terlepas pandang, ya kita kurang peduli kepada mereka padahal mereka ada hak ke atas kita, ya. Kawan kita ada hak ke atas kita, ahli keluarga kita ada hak ke atas kita, guru yang mengajar kita ada hak ke atas kita. Ha. Atau orang-orang yang kita uh, ada kesalahan kepada mereka. Seperti orang yang pernah kita gunjing. Ha, gunjing ya, bahasa Indonesia barangkali. Tapi kita fahamlah dalam bracket tu dia letak ribah, yang ini mengumpat. Ya, kita pernah mengumpat. Jadi dia ada hak. Uh, sebab kita ada seolah-olahnya berhutang dosa, kita mengumpat dia kita berdosa. Jadi ada hak untuk dimohon maaf. Uh, berkaitan dengan hal tersebut terdapat beberapa dalil daripada para ulama yang tadi dia sebut: uh, Astaghfirullahaladzim, wali wali daya, wali ashabil hukukil wajibati hukukilwajibatilalayya, li ashabil hukum, bagi orang-orang yang mempunyai hak-hak al-wajibah yang wajib alayya ke atasku. Mana sandaran dia? Iaitu, inilah yang menjadi dalil yang dipegang oleh para ulama' An-Hudhaifata radhiyallahu Anhu Qala Qultu Ya Rasulullah Inni Rajulun Dharibul Lisani Wa inna ammata ala ahli Qala Fa'ina anta minal istighfar Inni la astaghfirullah fil yaum au qala fil yaumi wal lailati mi'ata marratin. Daripada Saidina aku, aku berkata Wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sesungguhnya aku orang yang berlidah keras. Jadi kalau dalam bahasa kita mungkin kita kata berlidah tajam. Mungkin dalam bahasa lebih moden, eh, orang yang laser, eh, cakap main lepas. je, eh, jadi boleh mengguriskan hati orang yang mendengar. dan sebahagian hal itu aku lakukan kepada keluargaku. Ah ha, dia ni lezer kepada ahli keluarga dia. Ha, jadi yang terguris hati dengan lisan dia tu adalah ahli keluarga dia. Ya, jadi dia mengadu kepada Nabi sallam kelemahan dia. Lalu Nabi sallam bersabda, "Bagaimana kamu dengan istighfar?" Ah ha, maknanya kamu sepatutnya telah tahu kamu bersikap demikian, kamu hapuskanlah dengan istighfar. Lalu Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam memberitahu sesungguhnya aku yang ini Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam memohon ampun kepada Allah dalam sehari ataupun Syakumi Naraawi, perawi agak ragu-ragu. Adakah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam mengatakan uh, dalam hari ataupun mungkin Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam mengatakan dalam satu hari dan satu malam uh, berapa kali? Iaitu seratus kali. Bermakna kalau setiap uh, sembahyang fardu itu kita istighfar uh, sebanyak dua puluh kali itu mencukupi. 100 kali. Baik, apa pengajaran dia? Hadis di atas memberikan pengertian bahawa apabila seseorang itu menemukan kekurangan, kesilapan pada dirinya dalam memenuhi hak kerabat, isteri, anak-anak, tetangga dan sahabatnya kerana mereka ada hak untuk kita itu bermuamalah, berinteraksi dengan mereka dengan cara yang baik. Tiba-tiba kita sebabkan emosi, mungkinlah eh, stres PKP dah masuk eh, sebulan dah eh. stres lalu kadang-kadang eh, isteri kita just tanya benda yang biasa saja ah ha. eh, abang nak makan apa ha. Ha. kita jawab dengan kasar ataupun anak-anak kita ya yeah, dia dia tak ada buat salah pun tapi sebab kita otak kita tengah serabut kita tengking mereka ha. ataupun jiran tetangga kita ya yeah dia tersilap, paking sedikit, oh kita jerkah dia misalnya, ataupun sahabat kita ha, jadi itu maknanya kita tidak memenuhi, sedangkan mereka itu ashabul hukum, orang yang mempunyai hak, maka mengikut panduan daripada hadis Nabi SAW ini hendaklah kita itu mendoakan mereka dan membaca istighfar demikian pula apabila seseorang mempunyai kesalahan kepada seseorang maka mendoakan keampunan bagi mereka adalah termasuk solusinya, kadang-kadang ha, kita ni uh, bila buat kesalahan dengan orang kita belum berkesempatan untuk minta maaf dengan dia tapi penyesalan tu sudah ada dalam hati kita jadi antara langkah yang kita boleh buat selain daripada kita memohon maaf kepada dia kita juga boleh memohon uh, kepada Allah taala agar mengampunkan dia maknanya kita buat baik kepada dia dalam bentuk doa istighfar kepada dia Al Imam Al Baihaqi rahimahullah taala meriwayatkan an Anas bin an Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inna min kafaratil ghibati an as inna min kafaratil ghibati an tastaghfira liman tahu taqulu Allahummaghfir lana walahu lahu daripada Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu beliau menceritakan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda sesungguhnya di antara tebusan ghibah kafarah ghibah kita mengumpat macam mana kita nak hapuskan ya, eh, dosa itu antaranya lah ha, antaranya kita meminta maaf tapi ada kalanya meminta maaf sudah tidak praktikal kenapa kerana mungkin orang yang kita mengumpat itu dah dah meninggal kita tidak boleh uh, uh, tak kita tak boleh uh, cari dia lagi. Tak tahu dah mana pergi. Lost contact. Eh, kawan pun tak ada Facebook. Kalau ada Facebook, mungkin kita boleh search. Minta pun, mungkin kalau kita meminta maaf kepada dia itu, membawa kepada fitnah. Menjadi pergaduhan baru. Padahal kita dah settle, dah berbaik dengan dia. Tapi kita tengok nilai pada karakter dia. Dia jenis panas baran. Kalau kita cerita, akulah dulu ada mengumpat engkau begini-begini, mungkin akan jadi satu fitnah, permusuhan dan sebagainya. Mudaratnya lebih besar. Maka salah satu cara untuk kafarah adalah dengan kita memohon ampun kepada orang yang kita, kita memohon ampun kepada Allah buat orang yang kita itu mengumpat dia. Caranya antara yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kita berdoa begini. Allahumma gfir lana walahu. Allahumma gfir lana walahu. Ya Allah, ampunkanlah lana bagi kami walahu dan bagi dia. Yang orang yang diumpat tadi. Berkaitan dengan hadis tersebut, Ibn Qayyim al Jauziyah iaitu murid kepada ya beliau mengatakan wa hadhihi al mas'alatu fiha qaulani lil ulama ha, beliau menerangkan ya eh, dalam masalah mengumpat ya eh, ada dua pandangan di sisi para ulama huma riwayatani anil imam ahmad Dua pandangan ini adalah juga merupakan dua riwayat yang diriwayatkan sebagai pandangan Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah ya kerana orang murid-murid yang meriwayatkan pandangan Imam Ahmad tu kadang-kadang ya murid ni kata ikut tok guru tok guru fatwa macam ini atau pandangan tok guru macam ini murid yang lain kata tak tuan guru berpandangan macam ini kadang-kadang ada dua riwayat kadang-kadang ada tiga riwayat yang dinisbahkan kepada Al Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah. Ha, yang peta, yang yang kedua yang dua-dua pandangan itu apa dia? Ha, soalan dia adalah hal yakfi fit taubati minal ghibati al istighfaru lil mughtabi am la budda min i'lamihi wa tahlilihi. Adakah memadai bila kita itu nak bertaubat daripada melakukan umpat keji, kita nak taubat, adakah memadai kita itu istighfar memohon ampun buat orang yang diumpat itu ha, macam tadilah Allah maghfir lana walahu ya Allah engkau ampunkanlah bagi kami dan bagi si fulan ya orang yang yang kita umpat dia tadi ha, adakah memadai macam itu amla budda min i'lamihi wa tahlilihi kena bagi tahu kepada dia dan minta halal ha, adakah memadai mohon ampun pada Allah buat orang itu ataupun kita kena bagi tahu dia dulu saya ada ngumpat kamu cakap kamu ini, macam ni macam ni saya minta halal minta maaf ah ha. wa sahihu annahu la yahtaju ila ilamihi bal yakfihi al istighfaru wa dhikruhu bi mahasini ma fihi fil mawatin allati ghtabahu fiha ha. jadi yang sahihnya ya, yang dalilnya kuat adalah tidak perlu sampai nak bagi tahu. Ha, sebab kita pun tahu kan, masing-masing yang pernah mengumpat, ya Allah aku nak bagi tahu kat dia aku mengumpat dia segannya. Ha, malunya ataupun nanti kan jadi bergaduh pula. Ha, jadi kalau ikut pandangan yang yang kuat berbanding dengan pandangan yang lemah adalah tak perlu sampai bagi tahu. Memadailah kita istighfar, minta ampun untuk diri kita dan untuk orang yang kita umpat itu. Dan kita menyebut kebaikan-kebaikannya di tempat-tempat yang kita itu mengumpat dia. Nah, dulu kita pernah mengumpat dia, jadi mungkin dengan sebab umpatan kita itu uh, orang sudah berpandangan negatif kepada dia, terpengaruh dengan umpat keji kita, maka kita itu memuji dia pula. Nah, oh, dia tu sebenarnya nampak je macam tu, tapi masya Allah bagus orangnya. Namp mungkinlah nampak mulut dia garang tapi hati dia baik dulu pernah sekali macam ni dia tolong saya ha, kita cerita kebaikan mungkin dulu kita mengumpat dia kita kata dia ni apa mulut tak jaga hati busuk macam-macam lah kita kata ha, jadi setelah kita istighfar minta ampun kepada Allah untuk diri kita dan untuk orang yang kita umpati itu maka jalan uh, untuk kita mendapat keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala kita puji dia semula supaya orang-orang yang uh, dulu akibat daripada umpatan kita mula positif balik. Ha, sebab kesan buruk umpatan ini menimbulkan kebencian eh, sedangkan orang itu tidak boleh defend diri dia. Kerana diumpatkan di belakang dia. Ha, mungkin betul atau tak betul ha, tetap juga itu merupakan satu kesalahan. Ha, kerana uh, kesannya itu tidak tidak positif. Eh, melainkan di tempat-tempat yang diberi pengucalian. Ha, misalnya dalam kes orang yang meminang Lalu mungkin bapa pada perempuan bertanya pandangan kita, kita ni rapat dengan orang yang meminang anak dara tu. Jadi ayah anak dara tu tanya, si fulan tu masuk meminang, macam mana pandangan kamu bagus ke orangnya? jadi pada ketika itu kalau kita tahu orang tu tak bagus, kita kena beritahu. Kalau tak nanyalah. Ha bapa tu tanya kita sebab dia nak serahkan anak dara dia sebagai isteri. Sekali kita tu ah aku tak nak mengumpat, kita pun tak cerita Akhirnya mungkin anaknya ya eh, anak perempuan dia ni berkahwin dengan orang yang tidak sepatutnya ha, ada keadaan-keadaan yang diberi pengecualian tapi janganlah pula uh, kita syok pula ya mana tujuannya tu cuma nak memenuhi keperluan ha, pada pandangan saya tak sesuai lagi ha, elok aji cari orang lah ha, ada masalah sikit dengan dia ni kalau bapa perempuan tu dah faham dah selesai tak payahlah kita tu syok pula ya Uh, order kopi pula secawan ni, uh, saya nak cerita Kak Ji ni, uh, lama dah saya tunggu peluang ni, ha, uh, misalnya kan, uh, kita buka A sampai Z, tak perlu. Sebab tujuannya just nak bagi tahu kepada orang yang bertanya, ni calon menantu ni sesuai atau tidak, dah cukup lah. Uh, tetapi kalau di, di kita tu menjadikan sebagai satu keseronokan, itu masih lagi satu perkara yang haram. Tapi kalau tidak memadai, misalnya bapak perempuan tu kata, kenapa pula? Saya nampak orangnya bagus ya ha, terpaksa cerita lebih memang jadi memang nambah ha, nambah. Ha, tapi pernah dahulu uh, dia ada kes uh, pecah amanah misalnya ataupun dia ada kes uh, pukul orang dan sebagainya lah ya benda-benda yang mungkin memberi kesan kepada keputusan uh, bapa wanita tadi ini sebagai contoh ada lagi beberapa tempat yang mana uh, mengumpat itu diberi pengecualian. Bahkan kalau kita lihat dalam ilmu hadis misalnya, Uh, bila pakar-pakar penilai hadis bagi tahu dia ni macam ni perangai dia dia ni macam ni perangainya mungkin daripada satu sudut sepertinya dia mengumpat jugalah ya, dia ni pelupa dia ni cakap campur aduk ah kan nampak macam negatif seolah-alahnya macam mengumpat tapi itu uh, adalah pengucilan sebab kalau tidak nanti orang tak tahu uh, status hadis tu adakah sahih at ataupun doaif, kan itu karakter perawi itu kan memberi kesan uh, kepada status sesebuah uh, hadis itu dinilai oleh para ulama' maka itu boleh dia menyebut sekadar untuk dinilai uh, status hadis itu bagaimana. Oh, tapi secara umumnya mengumpat ini adalah haram maka uh, cara untuk kita me mendapat keampunan uh, dua cara satu adalah kita memberitahu kepada dia dan memohon maaf meminta halal ataupun sekiranya cara itu tidak sesuai disebabkan dia dah meninggal tak boleh cari atau menimbulkan fitnah yang lebih besar maka caranya adalah memohon ampun kepada Allah buat orang yang diumpat itu ini sebagai sandaran ya, bahawa kita boleh memohon ampun kepada li ashabil hukuki alaina buat orang-orang yang ada hak ke atas kita Baik. yang keempat memohon keampunan bagi seluruh kaum muslimin lelaki dan perempuan Ya, kan dalam, dalam uh, amalan ya, yang disebut oleh Kiai Idrus tadi yang mungkin diamalkan di sesetengah tempat di Indonesia uh, setelah kita mengatakan astagfirullahalazim ali wali walidayya wali ashabil uku, wali ashabil hukukil wajibati alayya kita sambung lagi dengan wali jamiil muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati al ahya'i minhum wal amwati Nah, jadi kita minta ampun kepada orang Islam, muslimin muslimat, mukminin mukminat yang hidup dan yang telah meninggal dunia. Apa sandaran dia? Iaitu yang berikut. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man lam yakun lahu malun yatasaddaqu bihi falyastaghfir lil mu'minina fainnahu sadaqatun fainnahu sadaqatun daripada Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu beliau berkata bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda barang siapa yang dia tidak ada harta yang dia bersedekah dengannya nah mungkin ada lah. mungkin bukan tak ada harta langsung tapi mungkin harta yang dia ada tu sudah ada peruntukannya untuk bayar kereta untuk bayar rumah ya tapi kalau untuk bersedekah tu tidak ada peruntukan tu maka nak juga dia bersedekah ingin nak dapat pahala sedekah maka hendaklah dia itu memohon ampun bagi orang-orang yang beriman. Kerana apa? Kerana sesungguhnya memohon ampun bagi orang beriman itu merupakan sedekah. Ha, jadi walaupun asalnya ceritanya orang tu tak ada harta nak bersedekah, maka dia istighfar buat orang-orang mukmin kerana itu merupakan sedekah. Tapi poinnya apa? Poinnya adalah istighfar buat orang mukmin itu adalah sedekah. Ha, jadi sama ada kita ada harta, memang kita bersedekah dengan harta Atau kita tidak harta, jika ada harta maka tetap juga status mendoakan orang mukmin dengan keampunan itu adalah sedekah. Jadi boleh dilakukan dalam keadaan kita ada harta dan juga dalam keadaan kita tidak ada harta. Kerana fa'innahu sadaqatun kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kerana beristighfar untuk orang mukmin itu merupakan sedekah. Jadi maksudnya kalau orang yang tak ada harta tak adalah dia sampai tak ada sedekah. Apa sedekah dia? Harta pun tak ada. Sedekah dia dengan minta ampun kepada orang-orang yang beriman. Tapi kalau dia orang berharta, maka dia dapat dua sedekah. Satu sedekah dengan harta dia. Satu lagi sedekah dengan memohon ampun buat orang-orang yang beriman. Baik. Pesan dan petunjuk dari hadis tersebut sangat jelas. Iaitu motivasi, dorongan, memohonkan keampunan bagi saudara-saudara seagama kita. Dan hal tersebut termasuk sedekah kepada mereka. Dalam hadis yang lain disebutkan, an Abi Sa'idin al-Khudri radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ayyuma rajulin muslimin lam yakun indahu sadaqatun falyakun fi du'aihi Allahumma salli ala Muhammadin abdika wa rasulika wa salli ala al-mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati fa innaha lahu zakatun daripada Sayyidina Abu Sa'id al-Khudri daripada Salina Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu Nabi sallallahu bersabda siapa sahaja seorang muslim yang dia itu tak mampu nak bersedekah maka hendaklah dia berkata dalam doanya mula-mula selawat dulu kepada Nabi sallallahu ya Allah selawatkanlah ke atas rasulmu Muhammad ke atas Muhammad iaitu hamba dan rasulmu dan limpahkanlah selawatmu juga yakni rahmatmu kepada orang-orang yang beriman laki-laki dan perempuan. Salawat kepada Nabi SAW dan memohon limpahan salawat, yakni rahmat dan pengampunan juga kepada orang yang beriman, laki-laki dan perempuan. Dan orang-orang Muslim, laki-laki dan perempuan. Maka bacaan doa sedemikian itu menjadi sadaqah baginya. Ha, jadi ini satu tip ya, untuk kita-kita yang teringin nak sedekah eh, musim-musim Covid-19 ni dapat message eh, orang ni perlukan bantuan, eh, orang ni pelarian perlukan bantuan, ini orang kampung eh, perlukan bantuan dan sebagainya. Teringin sangat kita nak bersedekah tapi kita pun eh, hanya ada sekadar untuk keperluan diri kita sahaja, maka tak terlepas kita daripada pahala sedekah dengan kita memohon doa memohon Allah mengampunkan muslimin dan juga muslimat, mukminin dan juga mukminat al-ahya'i minhum wal amwat. Baik. Dalam hadis di atas dijelaskan bahawa mendoakan ampunan bagi saudara seagama itu termasuk sedekah kepada mereka. Dalam hadis yang lain dijelaskan An Ubadah bin An Ubadah bin Samit radhiyallahu anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Man istaghfara lil mukminin wal mu'minati kataballahu lahu bi kulli mukminin wa mukminatin hasanatan. Hmm. Ini hadis yang hasan dan dinilai sahih dengan syawahidnya. Riwayat Al-Imam Al-Bukhari rahimahullah ta'ala dalam Al-Adabul Mufrad. Bukan dalam Al-Jami' ya. dalam Al-Adabul Mufrad. Daripada Serina Ubadah Ibn As-Samid radhiyallahu anhu, beliau berkata bahawa Nabi SAW bersabda Man istaghfara lil mukminin wal mukminat barasiapa yang memohon ampun buat orang-orang mukmin dan juga orang-orang mukminat orang-orang ya? orang yang beriman yang perempuan maka Allah Taala menuliskan pahala baginya bagi setiap orang mukmin dan mukminah itu satu kebaikan. Nah, jadi ramai kan orang mukmin dan orang mukminah maknanya uh, besar ya. Uh, fadilat, ya pahala kita mendoakan keampunan. Jadi kita tak perlu kedekut sangatlah. Ha, nanti uh, saya penat-penat je mohon ampun untuk dia, dia relax je. Uh, saya mohon ampun untuk diri saya seorang sudahlah. Ha, jadi kalau ikut hadis ni tidak minta ampun untuk diri kita ya, minta ampun juga untuk orang mukmin dan mukminat kerana Allah akan berikan bagi setiap orang mukmin dan mukminah itu kepada kita satu pahala. Baik. Seterusnya ah ha, yang tadi yang kita bincang tentang istighfar tadi mungkin kurang jadi isu ya. Iaitu manfaat zikir tahlilan bagi orang mati. Ha, ni yang selalu kawan-kawan kita pergi. Apa orang dah mati dah. Dah terputus dah amalan dia. Buat apa kita nak tahlil-tahlil lagi. Ha, ini semua adalah budaya Hindu dan sebagainya. Jadi kita nak tengok ya. Tentang sandaran Quran dan, dan hadis atau sunnah Nabi SAW. Dalam masalah tahlilan ni apakah sandaran dia. Ketika ada orang meninggal dunia, umat Islam di Indonesia, maknanya di Malaysia samalah, Indonesia-Malaysia ni biasanya kebiasaan amalan itu sama. Mengadakan tradisi tahlilan dan doa bersama bagi orang Muslim ya, eh, di negara kita, masih lagi diamalkan di sesengah tempat atau di kebanyakan tempat. Bila berlaku kematian, ahli keluarga itu membuatkan majlis tahlil. Jadi orang ramai datang bertahlil, berdoa. Dan biasa juga, ee uh, ahli keluarga itu menyediakan jamuan makan ya ataupun sekarang ni yang saya perhati di Kuala Lumpur uh, sudah agak popular dia tidak lagi jemput orang datang ke rumah tapi dia hantar makanan sedekah ke masjid uh, dan dia minta pihak masjid itu mengadakan uh, tahlil dan doa nah uh, terpulanglah ya mana yang sesuai cuma nak tengok dari segi tahlil tadi kalau kalau kita katakan menjamu makan itu kalau diniatkan uh, sedekah bagi pihak si mati itu memang ijma' ya eh, tidak ada khilaf di kalangan ulama memang pahala itu jadi untuk si mati ya eh. sedekah bagi pihak si mati ulama tidak khilaf ya eh, itu boleh uh, tinggal lagi kena pastikanlah ya uh, sedekah makanan itu tidak melibatkan wang yang haram misalnya menggunakan duit anak yatim uh, atau sebagainya ataupun uh, ada elemen dipaksa misalnya eh, pastikan tidak ada elemen-elemen yang demikian maka menjamu makan dengan niat sedekah itu uh, menjamu makan dengan niat itu sedekah bagi pihak si mati di kalangan ulama tidak ada khilaf ya itu memang satu benda yang dituntut uh, bukan wajiblah ya, dengan tuntutan yang sunat uh, tetapi masalah tahlil tadi kan dia orang selalu komplain apa nak tahlil-tahlil ni bukannya sampai pun pahala Bukan ada manfaat pun ya idza adam in qata'a amaluhu illa min salat kata dia bukan kata dia kata Nabi sallallahu alaihi wasallam sebenarnya cuma tafsiran dia itu uh, tidak tidak sebagaimana yang sepatutnya. Uh, hadis itu hadis Nabi SAW. Bila mati, maluhu. Terputuslah amalannya. Illa min salath. Kecuali daripada tiga, iaitu uh, sadaqatin jariah. Daripada sedekah yang jariah. Apa beza sedekah jariah dengan sedekah biasa? Sedekah jariah ni, jariah ni asalnya maknanya mengalir. Berterusan ya. Eh? Orang buat sekolah, sekolah masih digunakan. Buat masjid, masjid masih digunakan apa ni uh, wakaf wakaf dia masih digunakan gali perigi ya, uh, uh, sedekahkan perigi perigi masih digunakan uh, itu sedekah jariah tapi kalau kita misalnya beli makanan belanja kawan kita makan itu sedekah juga itu bagus juga tapi tidak jariah lah habislah dia makan semukus nasi selesailah dapatlah kita pahala tapi tidak jariah Ya, yang jariah ini yang ber, manfaatnya itu berpanjangan. Hatta lepas kita mati pun orang masih manfaat lagi daripada sedekah kita. Uh, dan juga ilmin yuntafa'u bihi, ilmu yang diambil manfaat daripadanya dan juga uh, waladin solihin yad'u lahu dan anak yang soleh yang berdoa untuknya. Jadi hadis ini betul ya, tidak ada masalah dengan hadis, tapi ada sebahagian kawan menyangkakan difahami daripada hadis ini maknanya kalau kita buat tahlil uh, hadiah pahala kepada si mati tak ada manfaat sebab amalnya dah terputus ha, ini dia tidak faham ya. dan dari segi kaedah bahasa Arab in qata'a amaluhu terputus amalannya domirhu, hu tu dia kena tanya kembali kepada siapa idha mat idha abnu adama in qata'a amaluhu apabila mati seorang anak adam maka terputuslah amalannya ai amal al-mayit amalan si mati dah terputuslah ha? tu pun ada pengecualian ya. Uh, yang terputus tu amal macam contohnya dia baca Quran ni ya. dah mati habislah. Dia semayang dah mati habislah. Uh, dia sedekah yang biasa belanja kawan makan selesai selesai habislah dia dah mati dah mana nak belanja kawan makan lagi uh, tetapi uh, cerita tentang orang dah mati boleh tak belanja kawan ni ya? teringat saya tengok dalam uh, video agak mengerikan lah supaya kita tu menjauhi dosa dan maksiat bagaimana orang dah mati dia boleh hantar gambar lucah kepada kawan-kawan yang masih hidup haa, bukan macam tu lah tajuk dia, pelik kan na'udzubillah, orang tu dah mati tapi dia masih menghantar gambar lucah gambar seksi atau gambar bogil kepada kawan dia masih hidup macam mana boleh jadi macam tu Rupanya masa dia hidup dia ada subscribe ya, dengan laman laman web lucah. Lalu uh, laman web lucah ni kena dia bayaran lah. Uh, so dia buat pemotongan kredit kad atau apa untuk untuk dihantar dalam email dia gambar-gambar lucah. Jadi dia cerita kat kawan dia. Uh, kawan dia pun nak tengok. Jadi dia pun setiap setiap kali dia dapat gambar lucah yang dihantar oleh website lucah tadi, dia forward dekat kawan-kawan ya. Yeah. Uh, Baru dia forward. Jadi alam lah, ini saya dengar dalam tazkirah itu eh, betul tak betul wallahualam. Eh uh, lepas tu uh, oleh kerana kadang-kadang dia pun sibuk, kadang-kadang dia pun lupa juga nak forward ya. Yeah. Jadi apa yang dia buat uh, saya tak tahu betul ke tidak ada tak function macam itu. Dia set supaya auto forward. Manna kalau masuk email macam ni dia buat set dia akan auto forward kepada alamat-alamat email yang dia dah masukkan. Mana alamat-alamat email kawan dia. Ha, jadi takdir Allah dia ni meninggal awal uh, kemalangan atau apa. Jadi kawan-kawan uh, sedih lah ya. Eh. Biar kita pun sedih eh. kalau kawan baik kita meninggal. Uh, kita datang ziarah. Masing-masing terkejut. Masing-masing rasa tak percaya. Baru pagi tadi saya bersembang dengan dia. Baru pagi tadi uh, nampak dia posting uh, dalam Facebook misalnya. Ha, uh, jadi kawan-kawan uh, sedih. Yang yang mengejutkan mereka lebih kurang seminggu lepas dia meninggal dapat email. <laughs> dapat email daripada dia menforwardkan gambar lucah sebab dia dah set auto. Ya, dia dah set auto forwarding. Jadi masing-masing macam sangat terasa dalam hati dia. Ya Allah, kawan aku ni dah mati, dia masih seolah-olahnya lah dia masih lagi forward gambar lucah kepada kita. Ha, jadi macam satu bentuk penyesalan. kawan kawan tu rasa insaf ya. Yeah? Macam mana dosa dia tu seolah-olahnya berterusan padahal dia telah mati. Uh, lepas baru katanya dia orang cubalah uh, untuk batalkan dia punya tu buat uh, uh, apa ni, ijraat proses untuk uh, batalkan langganan dia dan sebagainya itu. Uh, akhirnya barulah uh, stop. Uh, tapi itu satu pengajaranlah kalau betul-betul kisah itu berlaku, kalau tak betul pun benda itu possible. Uh, benda yang orang itu lakukan masa dia hidup bukan saja yang baik boleh jadi berpanjangan yang buruk juga boleh jadi uh, berpanjangan ya eh? iaitu uh, dosa itu juga boleh berpanjangan macam kes tadi uh, tapi kalau pahala uh, yang yang biasa-biasa ni -biasa dah habislah kita belanja kawan makan dan sebagainya tapi kalau kita sedekah jariah panjang kita ajar orang ilmu yang dia ambil manfaat sampai kita dah mati pun dia masih beramal kita ajar orang sembahyang dia masih sembahyang kita ajar orang baca al-Quran dia masih baca al-Quran ya yeah. uh, kita ajar orang bersedekah dia masih bersedekah nah ilmin yuntafa'u bihi ilmu yang diambil manfaat itu berterusan dan waladin solihin yad'u lahu uh, dan uh, anak yang soleh yang mendoakan dia Ha, jadi ini dianggap sebagai amal dia sebab dia yang yang melahirkan anak itu dan dia yang mendidik anak jadi soleh. Tetapi yang selain daripada itu terputus. Terputus amalan siapa? Amaluhu. Amalan dia, amalan si mati. Adapun amalan orang lain yang masih hidup, tentulah masih ada pahala. Ha, jadi itu yang kadang-kadang kalau kita tak perasan. Dia kata ini bercanggah dengan hadis menghadiahkan pahala pada si mati bercanggah dengan hadis sebab dalam hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam berkata bila satu orang mati terputus amalannya amalannya bukan amalan orang lain amalan orang lain tidak terputus dengan kematian dia nah, kalau saya takdirnya meninggal dunia maka secara umumnya amalan saya terputus kecuali yang Allah Taala kecualikan tetapi amalan tuan-tuan yang masih hidup tak terputus. Makanya ikut jumhur ulama' orang-orang yang masih hidup yang beramal ini bila dia meniatkan bahawa amalan dia untuk si fulan si fulan tuan-tuan niatkan amalan itu pahalanya untuk saya maka sampai pahala itu di sisi jumhur ulama hmm, tapi ada uh, riwayat yang mengatakan uh, Imam Syafi'i rahmatullah taala mengatakan tidak sampai ya. itu perbincangan kita bagi tahu paling-paling isunya sampai atau tidak sampai tidak sebagaimana yang disangkakan oleh sebahagian bahawa Imam Syafi'i melarang. Ha, kata dia, kamu mengaku je bermazhab Syafi'i. Imam Syafi'i tak bagi hadiah pahala pada si mati. Kenapa kamu buat tahlil ni? Tak ada isu Imam Syafi'i. Yang berlaku khilaf, dia, dia ada yang sedekah bagi pihak si mati, itu tak ada khilaf. Buat haji bagi pihak si mati, tak ada khilaf. Buat umrah bagi pihak si mati, itu tak ada khilaf. Ya tetapi bila baca Quran bagi pihak si mati ha, sampai tak pahala dia bagi si mati kata jumhur ulama sampailah apa bezanya kan sama-sama ibadah haji ibadah umrah ibadah sedekah ibadah baca Quran ibadah jadi sebagaimana boleh kita buat ibadah-ibadah tadi untuk si mati demikianlah baca Quran juga boleh kita buat untuk si mati itu pegangan jumhur Ha, tapi ada riwayat daripada Imam Syafi'i rahmatullah ta'ala mengatakan tidak sampai bukan haram. Jadi jangan disalah fahamkan khilaf di kalangan ulama. Khilaf di kalangan ulama kalau kita baca Quran bagi pihak semati, jadi tak pahala itu bagi semati. Jumhur kata jadi, Imam Syafi'i kata tak jadi. Tak jadi maknanya haram? Bukan. Tak jadi maknanya pahala itu dapat kepada yang membaca, tidak dapat kepada si mati. Itu saja, itu saja khilafnya. Itu pun uh, ulama-ulama Syafi'i Syafi ya. Sumpama tak silap saya uh, Uh, Syekhul Imam Zakaria Al-Ansari rahimahullah taala beliau menerangkan eh, kata beliau sebab yang, yang lebih memahami fatwa-fatwa Imam Syafi'i ini adalah murid-murid beliau atau orang yang mengaji dengan murid-murid beliau eh, bersambung-sambung eh, sanad ilmu mazhab Syafi'i ini. Jadi eh, kata Al Imam Zakaria Al-Ansari rahimahullah taala ditanggung riwayat yang mengatakan tidak sampai. Maknanya difahami dalam konteks macam mana yang Imam Syafi'i kata tak sampai itu. Pertama kata beliau kalau tidak diniatkan. Ha, sebab innamal a'malu bin niat. Hanya baca sahaja baca saja tapi tidak diniatkan bagi pihak si mati, maka tak jadilah. Kemudian yang kedua, kalau tidak didoakan. Kalau didoakan, biasanya kalau di tempat kita didoakan. Ya Allahumma usin sawabama makorokna'u minal Quran dan seterusnya. Ya Allah kau sampailah pahala yang kami baca daripada Al-Quran dan sebagainya, sebagainya itu kepada si mati. Jadi kalau didoakan sampai kerana Allah Taala berfirman udu'uni astajib lakum doalah kepada aku nescaya aku perkenankan doa kamu. Nah, kemudian yang ketiga adalah uh, kalau tidak dibacakan uh, di sisi mayat. Karena kalau ikut mazhab Imam Syafi'i sendiri, Imam Syafi'i sendiri Rahmat Allah Taala beliau memandang uh, bagus sekali kalau berlaku kematian orang itu membaca Al Quran di sisi mayat atau di sisi kubur. Kenapa? Karena bacaan Al Quran itu memberi manfaat kepada orang yang mati, sebagaimana ianya memberi manfaat kepada orang yang masih hidup. Ya. Bila orang itu hidup pun kita baca Al Quran di sisi dia ada manfaat dia. Ha, orang mati pun Kalau kita baca Al-Quran di sisi dia ada manfaat dia Jadi uh, Kata Al-Imam Zakaria al ansari Zakari Rahimahullah Ta'ala Riwayat mengatakan tak sampai itu Dia bukan secara mutlak Dia ada, ada keadaan dia ha, Kalau tak diniatkan, dia uh, tak sampai lah Kerana innamal amalubin niat Atau tidak didoakan, kalau didoakan sampai Udu'uni lakum. Dan kalau tidak dibaca di sisi mayat Kalau dibaca di sisi mayat uh, Kata Imam Syafi'i Rahimahullah Ta'ala Elok sekali dia Al-Quran uh, Sebahagian daripada Al-Quran itu Di sisi kuburan atau di sisi mayat Ataupun kalau dikhatamkan Al-Quran itu Kesemuanya pun lebih baik ha, nah, Yang ini kadang-kadang mereka seolah-olah Seperti sorokkan pula ya, uh, Pandangan Imam Syafi'i yang demikian Jadi sekarang ini Lihat kepada manfaat zikir Tahlilan mungkin kita sempat uh, Baca satu dalil Daripada hadis Nabi SAW Anja jabir ibn Abdullah الانصاري رضي الله عنه قال خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما الى سعد بن معاذ قال فلما صلى عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم ووضع في قبره وسوي عليه سبح رسول الله صلى الله عليه وسلم فسبحنا طويلا ثم كبر فكبرنا, فكبرنا فقيل يا رسول الله لما سبحت ثم كبرت قال لقد تضايق على هذا العبد الصالح قبره hatta farrajahu Allahu anhu. Cuba lihat ya. Daripada Sayyidina Jabir Ibn Abdullah Al-Ansari radhiyallahu anhu, beliau berkata, satu masa kami keluar berserta dengan Rasulullah sallallahu ya, alaihi wasallam satu hari, kami dan Nabi sallallahu alaihi keluar. Keluar ke mana? Keluar untuk uruskan jenazah Sayyidina Sa'ad Ibn Mu'az radhiyallahu anhu. Ketika beliau meninggal dunia, Nabi sallallahu keluar dengan sahabat menguruskan jenazah beliau. Maka Setelah Nabi SAW Wasallam uh, melakukan salat jenazah dan diletakkan jenazah di dalam kuburan dan telah ditimbus kuburan itu dengan tanah, Nabi SAW bertasbih. Bila sahabat dengan Nabi bertasbih, Subhanallah, Subhanallah, maka kami juga bertasbih dengan Nabi SAW lama sekali. Tawilah, lama kami bertasbih. Kemudian tiba-tiba setelah Nabi SAW bertasbih, Subhanallah, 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 Subhanallah Nabi Sallam tiba-tiba bertakbir Allah Akbar Allah Akbar Allah Akbar fakabarna lalu kami juga bertakbir ikut dengan Nabi Sallam lalu setelah selesai tasbih dan takbir tadi kami bertanya ataupun ada orang bertanya kepada Nabi Sallam kenapakah uh, bagi dia tadi bertasbih kemudian bagi dia bertakbir kenapa lalu Nabi Sallam menerangkan sesungguhnya Uh, hamba yang soleh ini ialah Sayyidina Muaz bin Jabal maaf uh, Sayyidina Sa'ad bin Muaz radhiyallahu anhu uh, hamba yang soleh ini kuburnya itu telah menghimpit dia menjadi sempit ha, hmm. jadi Nabi SAW bertasbih dan juga bertakbir itu uh, uh, maka Allah melepaskan daripada himpitan kubur itu ha, ini sangat membimbangkan lah ya kalau hamba yang sahabat Nabi pun setelah di tengbumikan ya ada ujian ya himpitan kuburan apatah lagi orang-orang yang banyak dosa seperti kita orang-orang yang jauh daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam kita mohon moga moga Allah taala rahmati kita uh, ketika kematian kita dan juga selepas daripada kematian uh, uh, daripada hadis inilah menjadi satu sandaran bahawa seumpama tasbih takbir itu memberi manfaat Eh, kepada orang yang telah meninggal dunia kalau dalam kes eh, Sa'ad bin Mu'az radhiyallahu itu manfaat dalam bentuk eh, himpitan ya eh, eh, kuburan itu eh, telah dilapangkan Hmm. Ada soalan apa ni? Diniatkan pada untuk semati, amalannya bertambah untuk semati. Okey, begitu juga sahamnya arwah ada wakaf amalannya terus mengalir pada si mati betul tuan ya yeah, ya yeah. betul betul baik itu termasuk uh, wakaf tu kan termasuk dalam sedekah jariah juga selagi mana dimanfaatkan selagi itulah pahala itu mengalir eh, uh, kepada orang yang telah meninggal dunia itu baik hadis yang kita bacakan tadi adalah hadis sahih riwayat Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah taala Al Hakim At-Tirmizi uh, dalam Nawadirul Usul At-Tabrani dalam Al-Mujamul Kabir al bayhaqi dalam tu, azabil kubur dan hadis di atas ini sahih dan sanadnya bernilai hasan eh, yang diceritakan tadi boleh dijadikan sandaran eh, dalam eh, hukum dan juga dalam amalan ya jadinya eh, dipahami daripada hadis ini eh, bacaan tasbih dan takbir memberi manfaat kepada orang yang telah meninggal dunia jadi sebenarnya yang saya perhati kawan-kawan eh, kita yang selalu nak eh, mengkomplain ya, eh, amalan-amalan kita, tahlil komplain, baca yasin komplain, dia uh, tidak tidak dapat memahami ya, eh, dalil itu dengan kefahaman yang tepat ataupun kefahaman Se sepaling kurang kalau dia boleh uh, memahami sudut pandangan kita, sekurang-kurangnya dia kata okeylah itu pandangan antum, antum amalkanlah. Uh, tahan lagi. Tapi bila dia berpandangan, seolah pandangan dia saja yang betul. Eh, misalnya, kita dah banyak kali terangkan. ya. Eh, kenapa kita katakan uh, boleh melakukan bid'ah yang hasanah? Kerana melakukan bid'ah hasanah ini diiktiraf oleh Nabi. Ha, jadi kan kita dengan mereka sepakat. Kita itu nak ikut Nabi. Ha, kalau Nabi SAW iktiraf bid'ah hasanah, kita juga iktiraf bid'ah hasanah. Sebab kita nak ikut sunnah jadi dia hanya lihat hanya satu aspek hadis Nabi Sallam wakulubin atin dolalah dan setiap binah itu sesat maka dia kata kita nak lawan Nabi bukan kan kita melihat kepada dalil ini secara keseluruhan. Hadis Nabi kullu bilatin dalalah dalil. Hadis Nabi man sanna fil islami sunnatan hasanatan dalil. Hadis Nabi mengiktiraf bacaan para sahabat dalil. Hadis Nabi mengiktiraf uh, doa para sahabat itu dalil. Hadis Nabi mengiktiraf imam yang membaca Allah pada setiap rakaat itu dalil. Jadi dilihat dalil ini secara keseluruhan ayat Al-Quran juga dalil. Wa rahban yata dibtada'u uh, wa rahban yata ha ma, uh, ma katabnaha alaihim dan seterusnya itu juga dalil. Jadi dalil ini dilihat secara keseluruhan. Jadi saya perasan tengok ada orang yang masih dia tidak faham lagi. Dia pula cuba memahamkan kita. Ha kata dia sampaikanlah kepada ustaz-ustaz ni semua ya eh, kejadian Sayyidina Bilal bin Rabah radhiyallahu anhu sembahyang uh, sunat wudu tidak boleh jadi dalil bidah hasanah. Kejadian sahabat Nabi membaca surah Al-Fatihah sebagai ruqyah, sebagai jampi rawatan kepada orang yang terkena uh, sengatan kala jengking tidak boleh jadi dalil bid'ah hasanah. apa alasan alasan kerana ketika para sahabat melakukan perkara-perkara ini Nabi saw masih ada masih hidup jadi Nabi saw uh, masih hidup baginda boleh bagi tahu ha, perbuatan ini okey bagus Nabi puji maka dengan uh, peritafan daripada Nabi saw perbuatan sahabat itu tidak jadi bid'ah ia adalah satu sunnah ya ia, ia kerana ia telah diiktiraf oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam jadi okey kamu faham begitu sedangkan umat Islam para ulama yang muktabar Imam Syafi'i menetapkan bid'ah ada dua mahmudah dan juga mazmumah terpuji dan terkeji Imam Nawawi juga mengatakan bidah ada dua uh, hasanah dan juga qabihah baik dan juga buruk. Imam Iz bin Abdullah salam memperdetailkan lagi bidah yang baik itu wajib sunat dan harus. Bidah yang buruk itu adalah yang makruh dan haram. Jadi mereka ini bukan calang-calang orang. Mereka ini ulama-ulama yang muktabar diikuti oleh ulama-ulama yang lain. Jadi mereka memahami daripada kejadian-kejadian ini bukan bermakna hanya itu sahaja sunnah mereka memahami bahawa sunnah Nabi SAW dalam kejadian solat wudu, dalam kejadian uh, fatihah sebagai jampi, dalam kejadian imam yang baca kewalah setiap rakaat adalah sunnah takririyah, sunnah periktirafan daripada Nabi SAW bahawa satu perbuatan yang tidak disuruh oleh baginda secara khusus, satu perbuatan yang tidak dilakukan oleh baginda SAW dilakukan oleh orang lain, itu boleh jadi satu perbuatan yang diiktiraf dalam syarak. Itu sunnah Nabi. Maknanya tidak semua benda yang Nabi tak buat dan Nabi tak suruh, bila orang buat, maka Nabi akan larang. Tidak. Ini contoh-contoh benda yang ketika orang tu buat, kan belum ada iktiraf lagi. E, ketika jampi, belum iktiraf lagi. Mana sahabat buat benda yang belum diiktiraf. Maknanya apa? Bid'ah. Setelah itu, Nabi SAW iktiraf. Maknanya Nabi SAW iktiraf bid'ah. Itu poin kita. Jadi memang kita akui bila Nabi SAW iktiraf sudah naik taraf jadi sunnah. Tapi sunnah itu sunnah Nabi dalam mengiktiraf perkara baru yang baik. Maka kita nak ikut Nabi, kita juga akan iktiraf perkara baru yang baik. Mana ustaz tahu benda itu baik? Nabi SAW dah wafat. Sahabat buat okey. Sebab Nabi boleh bagi tahu benda itu baik. Itulah maknanya al-ulama' warasatul ambiyat. Ulama' pewaris Nabi. Ulama' yang buat tugas Nabi. Takkanlah agama Islam terhenti perkembangannya dengan kewafatan Nabi SAW. Lam yakul bihi ahadun tak ada seorang pun yang kata Islam dengan wafat Nabi SAW dah tak berkembang lagi. Hukumnya hak tu tu je ada. Hukum tak pergi salat jemaat masa COVID-19, patutnya tak ada hukum lah. Siapa yang nak bagi tahu tak pergi salat jemaat dengan sebab takut jangkitan itu baik atau tak baik? Adakah Nabi SAW pernah bagi tahu? Secara khusus, bila kita takut jangkitan penyakit, maka kita tak payah pergi salat jemaat? Adakah dalil macam itu? Jelas tak ada. Tetapi, uh, tugas ulama' berdasarkan kepada kaedah menjaga nyawa, kaedah ayat Quran jangan mencapakkan diri dalam kebinasaan, melihat kepada marotib, makosid, syariah dan sebagainya, melihat kepada uzur-uzur yang, yang, yang lain yang diberikan pengecualian uh, kepada uh, umat Islam supaya tidak pergi salat jemaat, maka ulama' membuat satu fatwa. Adakah ulama' ni tak sunnah Nabi? Sebab Nabi SAW tak pernah pun larang orang pergi salat jemaat, Ha, kita mohonlah kepada kawan kita tu Uh, lagi pula ya, dia sepatutnya orang yang faham bahasa Arab cuba fahamkan adakah kamu mengatakan maknanya benda ni sesat kita semua umat Islam yang patuh kepada waliul amri tak pergi salat jemaah ni kita sesat sebab buat benda yang tidak pernah dipatuhi oleh Nabi SAW Dan kita lihat misalnya menteri agama kita uh, ketika berlaku covid melakukan salat uh, hajat berjamaah sedangkan ketika zaman Nabi SAW Memang Nabi SAW pernah, pernah cadangkan orang yang ada hajat supaya solat dua rakaat, tapi itu bukan secara jamaah. Adakah maknanya ustaz kita nak mengatakan uh, menteri agama kita sudah buat bid'ah yang sayyah dolalah kerana buat solat hajat secara berjamaah. Dan juga dah lah berjamaah. Uh, jarak jauh pula tu. Sepatutnya jamaah dekat-dekat. Uh, rapatkan saf. Ini antara satu makmum dengan satu makmum. Boleh masuk dalam tiga empat makmum lagi. Itu kan tidak ada dalil khusus bahawa Nabi SAW menyuruh uh, makmum duduk dalam keadaan yang jauh begitu. Bahkan dalil sebaliknya, Nabi suruh merapatkan saf. Karena kalau tidak, syaitan itu kan mencelah-celah seperti anak kambing mencelah-celah. Ha, jadi, uh, tidak. Walaupun Nabi SAW dah wafat, kan, ulama' tu pewaris kepada para Nabi, ulama' melihat, kenapa kamu duduk jarak jauh-jauh macam ni? Oh, kerana ada hadis menyuruh. Oh, tidak. Tidak ada hadis menyuruh uh, kerana sajalah uh, boring lah asyik duduk dekat-dekat ya sekali-sekala kami nak duduk jauh-jauh oh tak boleh macam tu dia bercanggah dengan panduan Nabi oh kerana kalau ikut uh, pandangan pakar kesihatan kalau duduk dengan jarak yang begitu hampir uh, tidak tidak sampai satu meter maka risiko jangkitan penyakit COVID-19 ini sangat tinggi maka kalau berjangkit dengan jangkitan COVID-19 ada risiko kepada nyawa Maka ah, di situ ulama pertimbang, oh kalau macam itu, walaupun tidak ada dalil secara khusus, boleh. Sebab kita bukan saja-saja nak melanggar sunnah Nabi, tetapi kita sebenarnya dalam rangka nak menjaga kesihatan dan juga nyawa daripada terancam. Ah, ini kan benda baru. Ha, ah, jadi benda baru ini tidak bermakna uh, salah kerana Nabi SAW sendiri dan pada sahabat mengiktiraf benda-benda baharu yang baik bahkan kalau dikatakan ini hanya pada ketika Nabi Sallam masih hidup tak tepat kerana selepas Nabi Sallam wafat juga sahabat masih melakukan perkara-perkara uh, baru -perkara baharu seperti uh, zaman Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu menghimpunkan al-Quran pada pada satu mushaf yang kedua atau uh, me, menghimpunkan al-Quran pada satu mushaf zaman uh, Sayyidina Umar Me menghimpunkan orang salat jemaah terawih di belakang satu orang imam 20 rakaat di awal malam kemudian di zaman Sina Osman menambah azan solat, untuk salat jemaah sedangkan sebelum itu hanya satu kali dan banyak lagi contoh-contoh bahawa Khulafat Ar-Rashidin juga tidak keberatan melakukan perkara baru yang baik uh, selepas daripada ke kewafatan Nabi SAW tinggal kawan kita cuma nak buka fikiran saja berlapang dada memahami ini insyaAllah khair insyaAllah Allah uh, kehidupan Islam akan lebih harmoni akan lebih aman dan kurang daripada pertikaian dan perbalahan yang sebenarnya tidak perlu pun hadza wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah Sayyidina Salatu wassalam ala asyafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Allahumma syrah sudurana wa asin akhlaqana wa azim ujurana wa nabir kulubana binuri hidayatika kamana taradha binuri syamsika abadan abada birahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillah rabbil alamin amin ya rabbil alamin walafu minkum